baru-baru ni tahu bahawa Chief Commissioner bagi Malaysian Anti-Corruption Commission, MACC, dilantik baru. Seorang peguam bela dan peguam cara, Latifah Koya telah dilantik. Jadi aku sebagai peguam, aku tumpang bangga dengan apa yang telah dicapai. Dan apa yang aku nak cakap, kita boleh tengok balik dalam pelantikan Latifah Koya sebagai ketua SPRM. Kita kena tengok dua benda, SPRM itu sendiri dan juga Latifah Koya bukan sebagai individu bernama Latifah Koya dan juga bukan sebagai seorang peguam bela dan peguam cara, tetapi apakah kapasiti politik dia di dalam kerajaan masa kini. Sebab kita perlu hujahkan dari sudut conflict of interest di dalam pelantikan Latifah Koya sebagai ketua MACC ataupun SPRM di Malaysia. Kita kena tengok siapakah Latifah Koya di atas kapasiti politik dia. Dia merupakan salah seorang legal chief bureau di dalam parti politik dia. Jadi apabila dia dilantik di dalam SPRM sebagai ketua, dia menimbulkan tanda tanya, even rasa marah orang Malaysia terhadap bukan pada dia tapi kepada pelantikan dia. Kita kena faham di dalam Malaysia, selepas government yang baru mengambil alih, kita dapat tahu telah ditubuhkan suatu Parliamentary Special Select Committee for Major Appointment. So dalam Special Select Committee ni, dia ditubuhkan dengan tujuan untuk memastikan sesiapa sahaja yang dilantik untuk mengetuai apa-apa institusi ataupun badan dalam kerajaan perlu melalui proses-proses penapisan yang ditetapkan oleh Special Select Committee itu sendiri. Tetapi apa yang berlaku di dalam pelantikan Latifah Koya adalah apabila pelantikan, beliau telah tidak mendapat apa-apa consultation daripada Special Select Committee. Pertama sekali, kita kena faham dari segi perundangan, apakah kesan pelantikan Latifah Koya. Aku nak ingatkan sendiri diri aku dan semua orang kat sini, sebenarnya pelantikan Latifah Koya adalah sah dari segi undang-undang. Dan yang kedua, sesiapa yang mengatakan bahawa Latifah Koya tidak sah dilantik sebagai ketua kepada SPRM kerana pelantikannya tidak mengikut Select Committee yang telah ditetapkan selaras dengan manifesto kerajaan adalah salah dari segi undang-undang, kerana manifesto tidak membawa kesan mengikat dari segi undang-undang terhadap apa-apa isu di Malaysia. Tetapi apa yang aku cuba katakan di sini, di dalam konsep cause of justice, apabila kita menubuhkan Special Select Committee, kita kena faham intention, spirit kerajaan adalah untuk memastikan ketelusan di dalam apa-apa pelantikan yang besar yang boleh membawa kepada kesan yang baik ataupun buruk. Sebab itulah untuk mengelakkan kesan yang buruk terhadap apa-apa pelantikan, mereka perlu melalui Special Select Committee. Jadi di dalam kes Latifah Koya, apa yang sepatutnya berlaku adalah nama-nama yang dicadangkan untuk dilantik perlu mendapat perhatian daripada Special Select Committee supaya orang yang betul-betul layak dapat dipilih. Tetapi aku tak cakap Latifah Koya tak layak, cuma cara pelantikan yang tidak telus akan memberikan kita persoalan yang besar dalam kepala kita tentang sebenarnya Malaysia ni telus ataupun tidak dalam apa-apa pelantikan jawatan penting di dalam kerajaan. Latifah Koya ada mengatakan di dalam pembelaan terhadap kata-kata kritikan daripada masyarakat tentang pelantikan dia, mengatakan bahawa beliau telah meletak jawatan dalam apa-apa yang disandang di dalam parti politik. Betul apa yang dilakukan itu. Tetapi kita kena faham satu benda. Adakah itu cukup untuk dilihat sebagai cara untuk keadilan dapat dicapai ataupun dilaksanakan untuk dicapai? Jadi sebenarnya orang bukan marah Latifah Koya sebab peguam ke, sebab dia wanita ke, tetapi sebab cara pelantikan dia yang tidak mengikut cara yang telah dijanjikan itu sendiri telah menyebabkan sistem ataupun persepsi kita kepada keadilan di dalam negara kita yang dijanjikan oleh kerajaan itu sendiri sukar untuk dilaksanakan supaya ia dapat dicapai.